Okay, Assalamualaikum Selamat sejahtera ya Okay, mungkin ada murid-murid yang masuk kelas Pada malam ni tertanya Jadi cikgu jawab terus lah Di manakah Puan Firuz? Jadi malam ini Puan Firuz meminta bantuan cikgu lah Untuk mengambil alih satu kelas tambahan malam ni Jadi murid-murid sekalian Cikgu pun memang jenis yang pendek katalah Jadi cikgu memerlukan Kamu ada uh, Latihan lah seperti yang telah di share offline minggu lepas. Cikgu berpandangan semua telah membuat soalan. Cikgu berpandangan macam tu eh? Dan cikgu juga berpandangan anda telah membuat ulang kaji. Masa dia telah membaca bab satu seperti yang cikgu tunjuk pada skrin anda sekarang. Okey? Jadi murid-murid, apa yang kamu nak belajar hari ini? bukannya kita nak belajar apa itu tingkatan 4 bab 1 ya langkah keselamatan di dalam makmak -mak. kita bukan di sini nak bincang ya untuk apa yang kita telah belajar sebelum ni kita lebih kepada teknik menjawab murid-murid teknik menjawab teknik menjawab ini dia ber mengambil satu uh, pandangan terdahulu bahawa anda sudah faham bab tersebut jadi kita bukan di sini bincang apa yang tak faham konsep di dalam bab 1 ya, bukan ya. Kita anggap kamu dah tahu konsep, sekarang kita cuba nak jawab. Okey? Jadi cikgu minta tolong kalau kamu sudah jawab, sudah cetak, bagus. Bagus. Kalau tak ada, tolong buka screen dan fokus. Nanti kejar semula dan buat betul-betul. Jadi apa yang kamu telah belajar di bab 1 dengan pendek kata. Kalau anda tengok pada skrin kamu ataupun kamu ada buku teks e di depan kamu, muka surat 3 lah. Jadi kamu secara am um, belajar mengenai peralatan perlindungan diri, cara pembuangan bahan sisa di dalam makmal dan juga pemadam api. Apakah pemadam api dan jenisnya yang boleh memadamkan api yang berpunca dengan pelbagai Uh, Benda lah. Contoh, kalau api yang berpunca oleh minyak, kita tak boleh siram dengan air. Logik lah. Kalau api yang berpunca oleh bahan elektrik, kita pun tak boleh nak siram dengan air. Jadi, apakah pemadam api yang sesuai? Itu yang kita nanti akan jawab dalam soalan uh, yang telah diberikan oleh Puan Firuz offline minggu lepas. Sehingga sekarang, rasanya ada sesiapa yang tak boleh ikut cikgu cakap. Ada ke tak? Kalau kamu tak boleh ikut, sila bagi tahu sekarang. Okey? Ada ke tidak? Kalau anda semua faham, boleh tak Jeku paling tidak mendapat respon kamu sama ada melalui chat box ataupun angkat tangan. Sila angkat tangan semua. Kalau kamu faham apa yang Jeku cakap, sila angkat tangan. Boleh ya? Yusrina, Ruling, Yusrina. Okey? Jadi, cikgu dah nampak respon bagus. Jadi, okey, boleh turunkan tangan dah. Turunkan tangan dah. Terima kasih. Jadi, kita sambung ya, murid-murid. Okey. Kalau ada soalan, sekali lagi, kamu boleh angkat tangan. Cikgu boleh nampak di sini ya. Kalau kamu angkat tangan, ini aja cikgu tunjukkan cara dia lah. Okey. Kalau kamu boleh faham, angkat tangan tadi tu dah. Dan kalau kamu tak faham pun, nanti cikgu akan minta izin supaya kamu tanya. Jadi, tengok soalan satu. Cikgu, Jangan buang masa untuk objektif lah. Saya tahu jawapan dia. Ya. Murid-murid, objektif ini, soalan objektif kertas satu ini memang senang. Malahan untuk bab satu ini, soalan dia jenis soalan yang tak banyak soalan hebat dia. Eh. Tak banyak soalan hebat. Maksud dia, kalau anda baca soalan satu, murid-murid, apakah fungsi topeng muka semasa bekerja di dalam makmal? Keyword dia jatuh pada fungsi. Ya, kalau kamu tak baca buku memang tak boleh jawab lah. Baca A, oh jawapan melindungi hidung dan mulut. Betul. Namun, untuk objektif ini, kita sentiasa bagi tahu murid. Buat langkah pertama dulu. Kalau boleh. Cuba padamkan jawapan yang salah. Padamkan pilihan jawapan yang salah. Leku yang anak ajar ini je yang salah dulu. Sebabnya kadang-kadang objektif ini dia kibat. Kamu tidak akan nafi pernah jumpa soalan. Eh, Jeku, A betul, C pun betul. Mana satu yang betul? Contohlah, bukan ini ya, soalan lain. Bab dua ada ni ya. Jadi bab satu ni tak nampak. Jeku tak boleh nak pilih contoh itu. Jadi untuk selamatkan kamu, confirm dapat markah, Pastikan kan, kamu baca yang B, orang oh, melindungi kulit muka tak ada kaitan. Daripada terluka akibat uh, alatan tajam, meluasi mah? Melindungi mata daripada terkena bahan kimia bahaya, tak ada. Sebab ini topem muka, dia bukan goggle, -go. okay? Melindungi suara daripada hilang akibat gas sengit, ini tak ada kaitan. Jadi kamu dah yakin BCD salah, padamkan. Oh itu pilihan dia. Kita biasakan guna teknik sekali lagi. Uh, cancel Cancel the wrong answer At the end of it Pada hujung itu Jawapan yang betul Itulah confirm tak, Jawapan yang Betul lah Maksudnya Tidak menimbulkan isu Maksudnya Oh betul ke Aha. Siapa ada masalah Kalau tengok soalan nombor dua Ya Satu peralatan Keselamatan Lab code Code makmal ya, Apakah alasan terbaik menggunanya Alasan terbaik Okay alasan terbaik Kelihatan tergaya tak ada kaitan salah. Memang boleh padam lah kalau kamu nak padam. Macam mana cara? Ataupun kamu buat cross kat tepi Untuk mengelakkan kecederaan. Mungkin apa salah? Okey? Apa salah? Supaya pakaian murid tidak kotor. Ah, nampak? Dan untuk mengelakkan uji kaji dari tercemar. Ini tak ada kaitan. Lab coat ada untuk melindung orang yang pakai. Jadi, apakah sebenarnya jawapan yang terbaik. Jadi untuk yang ini, jawapan dia jatuh kepada C. Cikgu, kenapa C? Ha. Untuk mengelakkan cedera, itu adalah satu pernyataan yang sangat umum. Perlu faham ya. Kita pakai lab coat bukan untuk elakkan cedera. Cikgu, dia ke? Kalau anda was-was. Kalau anda was-was, inilah menjadi tugasan anda objektif sebenarnya adalah soalan terbaik untuk anda buat ulang kaji ya. Jadi boleh pergi ke muka surat 4 buku teks. Muka surat 4 baju makmal. Okey. Oh cikgu, baju makmal untuk melindungi kerosakan B. Salah, dia kata pada pakaian. Pada pakaian murid. Jadi, berdasarkan kepada ini, jawapan yang terbaik jatuh kepada C. Okay? Mengelakkan kecederaan kamu nak argue je ku. Saya jatuh ataupun kalau saya kena pada bahu kalau ada benda tajam ke langgar ke ah ha, dia boleh lindung. Itu konsep kamu mungkin betul tapi yang paling betul berasaskan, berasaskan kepada buku. Jadi ini muka surat empat. Itulah pasal sekarang Jeku telah perkenalkan tiap-tiap minggu ada soalan jom ah ha, belajar sains ah, uh, sains jawab sains senang je. ya betul. Jawab sains senang je. Setiap kali kamu jawab objektif itu, pastikan kamu confirm jawapan itu betul. Bagaimana kamu nak confirm, walaupun 10 soalan saja. Pertama, cancelkan jawapan yang salah. Kalau 2-3 jawapan nampak betul, cari yang terbetul itu mesti berdasarkan kepada buku. Bukan berdasarkan kepada apa yang logik. Tengok nombor 3. Cikgu, cikgu nak cepat sebab objektif ini tak nak buang masa banyak. Antara langkah yang berikut, yang manakah betul untuk melupuskan sisa pica gari dan jarum pica gari dan jarum centong okey centong benda yang tajam jadi pica gari ini dan jarum mungkin mungkin dia pernah sentuh pada benda yang beracun okey ataupun pada sel-sel uh, badan jadi dia perlu dinia kontaminasi secara autoclave jadi apa itu autoclave Letak di dalam awan yang panas Hapuskan Ataupun kita panggil Basmikan kuman Kalau dalam bahasa lain Hapuskan mikroorganisma Sebelum dilupuskan Tapi kalau kamu nak carikan jawapan itu juga Itulah pasal objektif Perlu memerlukan masa kamu ya Jangan main tembak Banyak murid sekarang Dia suka tembak ya. Jadi kalau kamu di tengok sini ya. Okey. Oh. Kalau kita tengok di sini pica kari kan. Okey, pica gari dan jarum. Tengok muka surat yang ke Cikgu biasanya rujuk pada buku lah Sebab benda itu dia bergantung kepada soalan ya. Tengok nombor 8 ya. Muka surat nombor 8 7 ke 8 Kita ada kategori A sub sisa ya. Sisa biologi B, C dan D ya. Dan juga kalau anda belajar, belajar di sini okay, Ah, kamu boleh tengok di sini cara untuk meng, meng apa panggil? melupuskan. Maksudnya macam mana kita nak buang sisa-sisa yang dihasilkan ketika ketika uh, panggil apa itu? eksperimen ataupun selepas eksperimen. Jadi benda ini walaupun nampak senang, cikgu tak akan keluar dalam SPM. Perlu ingat kamu ialah batch yang pertama. Jadi untuk autoclave ini Cikgu, saya tak faham apa itu autoclave. Boleh rujuk pada buku teks tingkatan 5. Ha. Cikgu nak buka juga buku teks supaya anda boleh faham buku teks tingkatan 5. Cikgu lupa nak buka. Sepatutnya cikgu perlu buka ya. Okey. Sabar ya. Ha. Tingkatan 5. Mikroorganisma. Bagaimana caranya anda hapuskan ataupun bersihkan mikroorganisma sabar ya jadi cikgu nak tengok dulu cikgu nak tunjukkan supaya anda boleh faham nanti kita jawab soalan ob, uh, uh, subjektif ya kertas dua jadi sekarang kita cuba untuk buat sedikit ulang kaji dengan cepat muka surat 34 tingkatan 4 jadi autoclave itu ibarat kamu letak macam dalam benda yang macam oven ataupun ketuhar tetapi yang dalam itu suhu dia melebihi 130 darjah Celsius untuk bunuh mikroorganisma dan spora. Itu pasal kalau kita sebut autoclave biasanya kita nak sebut pensteriran untuk hapuskan mikroorganisma. Jadi balik kepada soalan itu. Okey. Jadi betul. Jadi sisa pica gari dan jarum. Jarum yang kat sini kalau bedah tikus, ya yeah, betul. Tapi kita tengok yang lain lah. Kalau kita was-was kat sini, kita tengok dibuat bungkus rapi di dalam beg plastik bio bahaya kemudian dinya kontaminasi. Kalau anda tengok buku teks pun okey. Kalau nak kata, kata, bio kontaminasi itu kategori B lah pepeja yang tidak tajam tak ada kaitan pun sebenarnya. Okey. Tengok ya, kamu tengok sendiri ya kategori B ni Jadi tak ada kaitan, bag plastik, bio uh, ini Ini untuk kategori yang tidak tajam Sisa pijar karik dan jarum ini untuk yang tajam khususnya masukkan ke dalam bekas khas C kemudian disimpan di tempat yang selamat -selam sebelum dilupuskan kita pun tengok okey oh ada lah betul lah C pun betul ni ha ah, ini yang bahaya ni kalau C peralatan tajam C ini betul ha ah, ini yang kita kena nampak lebih betul sebenarnya dan D dibalut dalam bahan penyerap dibungkus rapi di dalam beg plastik Bahaya-bahaya dan disejuk beku sebelum dilupuskan kalau untuk ini dibalut dalam bahan penyerap, kamu tengok buku. Dibalut dalam bahan penyerap di sini. Jadi untuk kategori C, khususnya untuk bangkai dan organ. Apa itu bangkai? Apa itu bangkai? Sudi. Benda yang mati ataupun haiwan yang mati. Seperti jago aku cakap tadi, tikus lah. Lab tikus. Jadi kamu pun cakap, jawapan mana satu yang betul. Kalau ikut sekarang, C sebenarnya paling betul. C yang paling betul. Okay. Siapa boleh Siapa yang ada bantahan di sini Boleh cikgu tanya ke tak siapa ada bantahan Jeku pilih C ya. Kalau sesiapa yang kata dia tengok jawapan Dia dah buat jawapan dia A Jeku nak sekarang nak, memang nak cabar kamu Kalau ikut apa yang jeku faham sekarang Melainkan kalau Sisa pica gari dan jarum Apa yang dia betul lah sisa pica gari dan jarum Ada kaitan dengan Sel-sel hidup ataupun mikroorganisma baru autoclave lah. tapi di sini tidak dia lah tak logik tak logik memang A itu betul tapi C itu bagi Jeku A itu semua betul tapi untuk buku teks dia salah buku teks memang dia tidak di autoclave tidak di autoclave jadi A itu memang salah kalau ikut buku teks lah kalau ikut pemahaman Jeku sebab cikgu ajar bio, ha, kalau pica gari ke jalum yang pernah Potong itu, potong bangkai-bangkai semua itu hasil straight line Tapi mungkin ini dia lebih kepada Benda yang tak hidup lah tapi biar je Jadi jawapan bagi cikgu Rujuk buku teks C lebih betul Siapa nak bantah? Siapa nak bantah? Boleh cikgu tanya 2-3 orang dah. Fatin Hanami ke? Tak nak? Haha -ha. Dah baru panggil nama terus cakap tak nak kan? Bagus Okay Syaratan Syaratan? Okay kalau kamu nak bagi, kalau kamu tak nak malas nak bagi respon, angkat tangan pun oh boleh. Cukup faham Syaratan? Boleh ke tak? Okay, syaratan tak tahu apa itu. Tak apa. Dan bong kan? Okey. Okay. Okay, good. Kita okay, sambung ya. Eh? Nombor empat. Raja berikut menunjukkan sebuah alat pemadam kebakaran. Fire blanket lah. Dia tutup supaya dia elak bakar tu. Antara berikut manakah jenis kebakaran yang sesuai dipadamkan dengan menggunakan alat pemadam di atas? Jawapan dia? Jawapan dia? Ya? Yeah. Jawapan dia? Kebakaran tabung gas. Okey, cikgu. Ya ke? Sekali lagi, kalau anda was-was untuk objektif, cikgu memang nak ajar kamu. Bukan cikgu nak buang masa kamu. Cikgu perlu ajar kamu buat objektif tu. Jangan main tembak ikut apa yang kamu tahu. Kalau kamu was-was, cari sampai dapat. Okay? Cari sampai dapat. Now, fire blanket. Selimut kebakaran. Dibuat daripada dua lapisan gentian kaca. Mampu memadamkan api yang kecil, sederhana dan susah dipadamkan. Okay? Memadamkan api pada badan mangsa dengan menyelimuti badan manusia. Badan mangsa. Kita tengoklah. Mampu memadamkan api yang kecil atau sederhana yang susah dipadamkan oleh air. Susah dipadamkan oleh air. Okey, jadi kita tengok balik soalan. Okey, bangunan terbakar, sorry lah tak ada kaitan pun. Lori tangki tak mungkin guna fire blanket. Dia kau ambil fire blanket dah. Macam kain, tutup ke api, api tu padam. Okey, kebakaran melibatkan elektrik pun tak logik. Jadi kita sekarang guna cara padamkan yang salah. Gunakan blanket api untuk padamkan api yang besar. Okay, itu yang contoh. Jadi A, B dan D itu salah. Tinggal C saja jawapan dia sebagai pilihan terakhir kita. Okay, harap tak ada yang bantah. Okay, boleh ke tak? Boleh, boleh, boleh. Ah, uh, ni, okay? Canggih ni. Muhammad Alim Alimi boleh ya Thank you Sinyan Alimi Muhammad Alimi okey ke Okey thank you ah ya. cikgu sambung ya Sekali lagi sesiapa yang tak boleh ikut cara Jeku, bagi tahu ya Objektif nombor soalan nombor 5 yang terakhir soalan objektif ah ya. menunjukkan sebuah alat pemadam api apakah keterangan kegunaan yang paling tepat bagi alat pemadam api di atas okey jadi kalau kamu tengok fokus dia tengok gambar raja hati-hati dia tak tulis di situ karbon dioksida. Okey karbon dioksida. Jadi memadamkan kebakaran yang melibatkan peralatan elektrik gas dan buat betul. Okey semua jenis kebakaran tidak. Semua jenis kebakaran A B C. Ha nah, ini dia. Okey dia mesti ABC. Kamu tahu dah Okey ABC. Satu salah ini ABC. Padakan kebakaran api yang melibatkan bahan pepejal pun salah. Kalau kamu nak belajar sekali lagi, ada senarai di sini. ya. Ha. Okay, kelas A, kelas B, kelas C kebakaran. Gunakan jenis pemadam api yang apa. Ini penting sebab nanti kita, Jekul sekarang tak nak terangkan bukan malas ya. Sebab Jekul akan terangkan nanti pada soalan bahagian C. Sekejap ya. Sabar. Siapa ada soalan untuk objektif sekarang? Okay. Jadi objektif penting. Murid-murid, sangat penting. Okey? Bukannya main tembak, main rasa. Kalau kamu betul-betul nak jadikan diri kamu sangat-sangat hebat, contohnya B dan C ini betul ke? Okey, nanti kita akan jawab. Sabar. Jadi kita akan pergi ke soalan bahagian B. Cikgu, kenapa dia tak tulis bahagian A? Harus diingatkan bahawa kertas dua ada tiga bahagian. Bahagian A, bahagian B, bahagian C. Cikgu masuk sedikit detail je. Bahagian A, dia lebih kepada bentuk eksperimen ataupun aktiviti. Contoh eh, dia akan tanya apakah hipotesis? Apakah pemboleh ubah? Dan soalan yang baru tidak ada pada sini kamu, ada pada kamu. Binakan pernyataan masalah. Ha, tengah rakam ni, eh, memang betul ya. Eh? Binakan pernyataan masalah. Itu pasal kalau kamu belum lagi buat apa-apa laporan eksperimen, untuk sepanjang PKDPR ni, lepas buka sekolah memang kamu perlu kerja PK. Di situlah kamu akan belajar sekali lagi konsep laporan eksperimen itu yang kamu akan gunakan teknik itu jawab dalam kertas dua bahagian A. Bahagian B ini yang cikgu sekarang nak sebut atau bincangkan iaitu soalan struktur yang berdasarkan kepada fakta-fakta sains. Maksudnya senang je. Kalau kamu tak baca buku Kamu tak hafal istilah dan penerangannya Kamu tak boleh jawab Kamu tak boleh Mesti belajar dari buku Macam tadi cikgu cakap Okay, pica gari dan jarum Okay, kenapa dia tidak perlu di autoclave? Buku ada tulis di situ Kita nak argue pun perlu berdasarkan kepada fakta Fakta eh Jadi, fakta sains maksudnya baca ikut buku C pula, ya, yeah, essay Essay ini ada tiga soalan Okay, tiga soalan Soalan yang pertama essay tu Nombor sepuluh itu Kalau tak siap, Jeku Wajib jawab yang pertama Berbentuk eksperimen Ini soalan yang Tua terakhir ni Dua pilih satu Nanti kita akan jawab juga satu Dia juga berbentuk soalan Fakta sains Tak hafal buku memang tak boleh jawab Jangan buang masa lah Maksud dia Kalau kita sebut teknik menjawab kita dah berada di satu keadaan sudah belajar bab itu. Cikgu nak kamu fahamkan eh. Kalau kamu tak faham bab itu, itu kita buat kelas pemulihan. Tapi sekarang kita lebih kepada teknik menjawab ketika kita buat latih 2B Jadi kita tengok soalan macam mana bentuk bahagian B itu antara dia boleh dia minta kamu label. Jadi apakah itu P? P itu bukan cermin mata, dia panggil goggle. -go. English G-O-G-L-E. Okay? Goggle. Pula hafah. Tak hafah mana boleh jawab. R itu sarung tangan. Okay? Goggle dan sarung tangan. Jadi, kamu dapat Pak lah tu. Pada raja satu namakan peralatan berlabel P dan R. Jadi, apakah fungsi Q dan S? Ha. Pelipnum muka dan juga baju makmal. Okay? Jadi... Untuk pelindung muka, apakah fungsi dia? Tadi kamu dah jawab kan? Kamu boleh salin daripada buku teks Ataupun kamu boleh hafal Pilihlah, belajar Kalau tak tahu, cari sampai dapat melindungi Apa? Hidung Dan muka Melindungi hidung dan muka daripada apa? Daripada terhidu Daripada terhidu apa? Bahan kimia ataupun bahan racun. Bahan kimia yang sengit ataupun yang beracun. Siapa ada soalan untuk ini? Yang sengit. Cikgu. Ya. Yeah. Kalau hidung dan mu dan mulut. Okey, murid-murid, kalau kamu kata hidung dan mulut, biasanya dalam SPM dia terima ya. Eh? Sebab ini Okey. Dia lebih kepada sebenarnya kalau kamu tengok, Ya betul hidung dan juga muka. Tetapi kalau kamu mampu jawab satu betul pun, hidung dan mulut, dia akan jatuh kepada penandaan. Nanti kalau tak percaya boleh tanya Jeku Virus pada kelas akan datangnya BOD, Benefit of Doubt. Maksudnya ikut pada kebijaksanaan pemeriksa. Okey? Bagi saya lah. Dan kalau kamu nak argue di sini, Jeku, mulut ke muka ni? Kita tengok buku teks. Bagus-bagus. Sebenarnya benda ini kamu boleh tengok. Sepatutnya kamu rujuk terus pada buku teks. Kalau ingat cikgu buku teks tu mulut lah. Cikgu cuba nak ingat semula je. Topeng muka? Oh mulut. Buku teks mulut. Confirm mulut lah. Cikgu tulis muka itu sepatutnya jawapan mulut. Muka cikgu yang akan jadi sebenarnya dapat BOD. Maksud dia pemeriksa akan bergantung kepada kebijaksanaan dia lah. Sama ada dia nak memberikan maka ataupun tidak dan biasanya dia akan bagi sebab dia dah tahu dia tak salah. Faham ke tak? Dia tak salah. Muka kat sini. Dia tak salah. Dia bukan salah sepenuhnya. Dia akan terima. Tapi jawapan yang terbaik seperti yang siapa tadi sebut. Siapa yang tadi tanya. Bagus ya. Siapa yang tanya itu. Maksudnya dia dah belajar. Dia dah ikut buku. Siapa tanya tadi? Baguslah, bagus dah Bagus. Alert. Fatih siapa? Fatih Hanani ke? Ha. Okey, patin. Bagus. Jadi jawapan yang terbaik kalau ikut buku teks ialah mulut. Memang salah silap cikgu sini. Tapi Jeku bukan salah sepenuhnya ya. Sekali lagi boleh dapat markah ke tak sebab ada dua pilihan di sini. Muka itu meliputi juga mulut biasanya akan dapat markah. Akan dapat markah juga. Kita sambung ya. S pula bagi S apakah fungsi untuk lab coat itu? Okey, kalau anda tengok di sini untuk tadi kita dah cakap melindungi melindungi apa? Kerosakan badan. Salah. Kerosakan pada pakaian. pakaian. Ya. Bagus. Terima kasih sangat. Okey. Pakaian. Banyak orang kata melindungi kerosakan badan. Maksudnya anda tak menghayati sebenarnya apa yang kamu belajar. Kita sambung eh. Pada pendapat anda, apakah kesan jika pelajar tidak memakai peralatan P dan Q? Ini soalan hebat. Hebat. Yang rendah lah, low level, kebak yang low rend. Nah, Maksudnya, kalau kamu tak buat macam tu Apa akan berlaku Tidak memakai peralatan P dan Q Okay, semasa menjalankan eksperimen Jadi apa yang akan berlaku Cikgu, P dan Q benda lain Ya, yeah. jadi itulah pasal dia dua maka Untuk P, dia mungkin akan mencedera Salah, sebab dia melindungi mata Okay, jadi mata akan tercedera. Okey, tercedera ataupun kalau baling serius dia boleh menjadi buta. Menjadi buta. Cikgu cuba nak ingatlah. Cikgu, mana kamu dapat jawapan ni? Sekali lagi, buku teks. Untuk stage kamu, buku teks. Lepas itu, untuk Q pula, kalau melindungi hidung itu kamu tak pakai, okay, apa akan terjadi? Dia akan menjadikan anda susah nak bernafas, sesak nafas. Jadi murid-murid, di sini cikgu dah tunjuk contoh. Bahagian B kertas 2, bukan bahagian A ya. Bahagian A untuk bab 1, 2, 3 jarang sebab ini benda kepada fakta sains dan kemungkinan besar akan keluar dalam SPM sebab bab yang baru. Okey? Jadi murid-murid bersedia ya. Cikgu pun tak nak buang masa, tengok soalan nombor 2. Semasa melakukan eksperimen ini nyatakan satu alat keselamatan yang perlu anda gunakan. Biasanya dia akan bagi hints di situ. Jadi kamu akan pegang sesuatu objek hidup. Jadi, Jiku, boleh ke tak saya cakap perlu pakai apa? Sarung tangan. Boleh. Okay. Sarung tangan. Jadi, Jiku, boleh ke tak saya memberi jawapan selain daripada aa, apa yang dinampak dalam gambar raja. Sebab dia tak cakap. Dia tak cakap pada tempat gambar raja itu tau. Dia kata semasa melakukan eksperimen ni secara am. Okey. Jadi apa lagi yang kamu boleh pakai? Okey. Apa lagi yang kamu boleh pakai? Sarung tangan je ke? Sebenarnya banyak orang dia tanya je ke? Jadi baju makmah ni memang wajib ke? Sekolah kita tak pakai pun kan? Sebenarnya wajib je. Eh? Baju makmah kalau kamu dah masuk ke dalam makmah memang sebenarnya dia adalah satu peralatan yang wajib untuk elakkan kamu punya baju rosak ataupun jadi kotor. Tapi kenapa tak ada? Sebab tanya diri sendiri, minta beli baju uniform pun banyak komplain. Contohnya pengakap ke kan, PBSM ke, ah ha, minta beli tak ada duit. Tak ada. Duit. Jadi benda itu perlu kita fikir semula. Kalau kita nak buat eksperimen dalam makmal, fikirkanlah. Benda ini sebenarnya benda yang wajib. Apa lagi? Goggle ke, topeng muka ke sebab benda ini busuk busuk. Okey, dan mungkin dia ada mikroorganisma. Boleh pakai. Kenapa goggle? Mungkin kamu potong, kalau kita budak bayu lah, kamu terpotong pundi kencing dia, bitch, kencing itu masuk ke mata kamu. Ah, ha, jam lah. Jadi, logik. Bukan tak logik. Boleh. Logik. Kalau kamu nak kata goggle pun logik lah. Tapi, ini biasanya kita, tak letakkan sebagai paling utama. Yang paling utama ya sarung tangan. Google di kita tak akan pergi yang paling utama lah. Okey, kita akan minta budak supaya berhati-hati saja. Jadi murid-murid boleh faham ke tak? Boleh. Boleh ya? Terima kasih. Ini masih Fatin lagi kan? Bagus-bagus. Jadi selepas setelah selesai menjalankan eksperimen, apakah langkah yang anda perlu lakukan? Ah ha, Ini yang tadi Jeku dah cakap. Bahasa satu, kamu belajar macam mana melupuskan sisa. Macam cemang tiu dia pu barang Macam mana? Cikgu, ha, biasanya kita kan lepas eksperimen ha, tinggalkan pembantu makmal yang akan kemaskan. Murid-murid, ini yang cikgu perlu bagi tahu kamu ya. Eh. PK, ha, cikgu sebut sekarang, PK nanti kalau buka sekolah, datang sekolah buat eksperimen, salah satu maka yang akan beri pada kamu adalah selepas eksperimen maksud dia kalau kamu tabasukan bikar ke tabung uji ke buangkan sisa-sisa semua ini kamu akan kena tolak maka. cikgu sekarang dah bagi tahu kamu ya warning ya kalau kamu nak cikgu sekarang bukakan skema untuk PK panjang cerita ni cikgu ulang PK bukan laporan sains saja buat eksperimen itu Jeku akan ambil makar tengok kamu kemas ke tidak, kemaskan ke tidak meja ataupun bahan-bahan eksperimen. Good luck. Good luck. Okay, cikgu dah cakap good luck ya. Jadi, sikit tengok. Jadi, apa yang kamu boleh buat untuk bahan eksperimen? Okay, apakah langkah yang perlu anda lakukan untuk bahan eksperimen? Bahan eksperimen itu apa? Tikus. Okay, macam mana? selesai menjalankan. Maksudnya selepas. Apa yang kamu perlu buat? dengan tisu. Okay. Wah oh, ni mesti hafal jawapan ni. Saya Memang jawapan pertama itu dibawa dengan tisu ke? Tapi untuk mereka yang nak belajar dengan betul cara dia. Ha, ada ya. Eh? Kamu boleh tengok ya. Eh? Cikgu pun tunjuk muka surat dia. Eh? Daripada kita macam mana kata ya? Ah, ha, tertanya-tanya kan mana rujukan kita kan murid-murid ah ha, anda boleh tengok sama ada pada muka surat ke-8, nombor 8 ya. Eh. Jadi, tengok di sini. Kategori C ya, eh, penting ya. Eh. Jadi, kawan kamu kata dibalut dalam dengan kertas tisu, betul lah tu. Apa lagi kita nak cakap kan? Kalau kita nak bantai lagi, ah ha, something wrong lah. Kalau kawan kamu kata dibalut dengan tisu, betul. Tapi, apa lagi pilihan kita ada? Apa lagi pilihan? Tak mungkin satu jawapan saja kan? dua maka di sini. Pilih kedua. Jadi apa dia? Cikgu, buang dalam tong sampah. Tapi apakah istilah dia? Okey. Jawapan dia dilupuskan. Dilupuskan. Perlu fikirkan untuk macam mana kata ya? Hapuskan bangkai itu. Bukannya buang dalam tong sampah sebenarnya. Dia ada cara dia. Paling tidak pun tanam ke dalam tanah. Okay? Kalau sesiapa yang nak kata dibalut dengan beg plastik pun terima. Dibalut dengan tisu, lepas itu balut dengan beg plastik. Ya, itu pun betul dibalut dengan beg plastik. Beg plastik. Okay? Kalau kamu nak kata di sejur beku, itu pun sebenarnya ikut keadaannya. Okay? Kalaulah benda itu benda yang kamu tak boleh lupuskan hari tersebut, Sekolah itu tengah hujan ke tanah tak sesuai untuk kamu buat menanamkan bangkai-bangkai itu semua Boleh sejuk beku dulu sebelum dilupuskan Boleh, disejuk beku itu pun betul Kalau ikutlah konsep di sini Sebab ini bab baru ya, bab baru Jadi mana-mana dua pun betul Bagaimanakah dengan tangan anda? Okay, bagaimanakah dengan tangan anda cikgu? Okay Cikgu Tak ada pun tunjuk di sini kan? Okay, tak pun tunjuk di sini. Jadi murid-murid, tangan anda perlu buat apa? Telah diajar di bab tingkatan berapa itu? 5, bab 1. Bab 1. Jadi bab 1 tingkatan 5 mikroorganisma ni, okay, kamu pun tak tahu. Oh, boleh banyak cara kan? Banyak cara untuk hapuskan mikroorganisma. Jadi tangan anda boleh kamu kata basuh basuh dengan Sabun. Sabun, terima. Sabun? Ataupun kalau ini ada logik yang sebab kita buat eksperimen. Kalau kamu nak kata basuh dengan jenama sabun, ah ini bahaya. Kalau kamu nak letak jenama, pastikan kamu end up dengan istilah sabun lah. Okay? Sabun, kalau kamu nak kata disinfectant salah, antiseptic salah. Yang terbaik sebenarnya antibacteria. Okay, kita takut ada pem, aa, pembentukan bakteria Dan itu adalah sabun jenis yang Kurang Mencederakan sel-sel tangan kamu Tak mungkin lah cikgu nak kata Rendamkan tangan kamu dalam detol ha, Tangan kamu pun rosak lah Kan? Itu salah satu lah Tapi kalau kamu basuh dengan detol Basuh lah, bukan rendam macam itu lain Okay? Bagus lah Sabun detol ha, Okay, bagus Jenama itu perlu hati-hati end up dengan sabun, jadi masih terdapat dah jawapan sabun. Tapi kalau kamu tu Dettol, dia akan dapat fikir jenama itu betul. Tetapi kita tak boleh pergi ke sabun pun salah. Itulah kita pentingnya untuk anda faham ya, basuh dengan sabun di sini. Semasa menjalankan eksperimen, anda tertumpah sejenis bahan kimia ke atas meja. Tertumpah. Apakah yang perlu anda lakukan? Jeku di sini pun nak kamu Tuliskan ya. Eh. Jangan lupa soalan pengenai mercury juga ya. Eh. Mercury pun penting. Bagaimana macam mana kamu kendalikan mercury. Jadi, apabila kamu tumpahkan sejenis bahan kimia, apa yang kamu perlu buat? Cikgu, senanglah panggil cikgu. Betul. Segera memanggil guru. Cikgu, mana dia? Di sini dia. Muka surat 9. Muka surat 9. Nah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Mana-mana satu jawapan ni segera memberitahu guru atau pembantu mamak. Betul. Eh, cikgu, nanti saya kena marah lah. Dengar. Kalaulah bahan kimia itu adalah seperti termometer. Dalam termometer ada mercury. Ha, kamu buat cara kamu. Oh, cikgu. Tak ada mercury dengan tangan. Ya, pernah benar berlaku murid. Dia tak tahu. Dia nampak mercury itu jatuh. Dia tak ada dengan tangan. Dia buang dalam tong sampah. Murid boleh perlu faham ya. Mercury itu mungkin dalam proses kamu bawa dengan tangan pergi ke tong sampah itu, dia boleh masuk ke dalam badan kamu. Mercury boleh meresap dalam badan melalui kulit. Jadi dia boleh berkumpul kat otak, jadi ke orang itu nanti masa ke datang terencak akal ke? Ataupun ada kesan masa jangka panjang kita tahu. Untuk perempuan yang mengandung, fetus dia pun boleh uh, Menjadi fitur yang pembentukan yang tak Lengkap Banyak-banyak benda kamu boleh tengok dekat online Keracunan mercury jadi ikutlah Jadikan kawasan tumpahan sebagai kawasan larangan Ya kita nak pastikan Bersihkan dulu Supaya semua orang tak nak dekatkan Jadikan kawasan tumpahan sebagai kawasan larangan Sekat tumpahan daripada merebak Ya kita berfikirkan supaya dia tak merebak Kau tumpahan bahan kimia dan buangkan dengan selamat. Bukan buang. Kalau kamu kata buang, lupuskan saja salah. Buangkan dengan selamat. Okey? Buangkan dengan selamat. Cikgu, apa itu buangkan dan selamat? Paling tidak pun buangkan di tempat yang selamat. Okey, yang penting adalah selamat. Siapa nak membantah jawapan yang ada? Jadi, murid-murid, kalau kamu tengah buat soalan ini bersungguh-sungguh, kamu tahu dah, Cara, dua cara kamu dapat jawapan. Cara pertama yang cikgu kurang suka. Tulis jawapan di belakang lah. Maksudnya ikut jawapan yang dalam skit ataupun dalam latihan ni. Seperti yang cikgu tunjukkan pada soalan objektif nombor tiga tadi itu, Dia tak betul ya jawapan itu. Biasanya objektif ada masalah. Struktur pun akan ada masalah. Cikgu belum lagi jumpa lah. Sabar. Jadi perlu buat dan kita akan nampak. Jadi siapa ada soalan? Siapa ada soalan? sebelum cikgu pergi bahagian C. Sebelum cikgu pergi ke bahagian C. Lai, siapa soalan? Terima kasih. Ini masih Fatin lagi kan? Bagus, bagus, bagus. Bag plastik. Ya, betul. Yusrina. Terima kasih ya. Memang, Panggil Ira ke kan Yusrina? Ira kan? Atau Syadira. Ha. Rasa Yusrina pun. Okay. Terima kasih Yusrina. Boleh cikgu tanya lagi dua, tiga orang di sini. Pertama, No Kum Kumairah. Kumairah ada? Kumairah. Ya yeah, ada cikgu. Boleh faham? Boleh. Okey ya. Eh? Ma maaf ya kalau cikgu tidak mencapai apa seperti yang cikgu Fairuz buat tapi cikgu cuba apa yang cikgu mampu buat. Dan seorang lagi cikgu tanya seorang pilih-pilih. Ali, ah, Alian Najira cikgu dah panggil ke belum ya? Eh? Alian Najira Are you okay? Alian Najira Boleh ya? Eh? Jadi cikgu sambung. Kita pergi ke soalan terakhir. Bahagian C. Ya. Yeah, essay. Jadi essay ni perlu berhati-hati. Okey? Perlu berhati-hati. Esei ni tidak perlu anda tulis panjang sebenarnya. Tak ada. Dia tak ada isu tulis panjang ke pendek. Kamu hanya fikirkan nak ke tanah jawab je. Jadi sekarang tengok soalan 3A. Jadi kalau ini adalah soalan dalam SPM lah. Dia akan ada satu muka surat yang kosong. Bagaimana kamu nak jawab? Jadi tengoklah soalan nombor 3. Jadi jawab macam biasa. Soalan nombor 3. Kamu pun tulislah soalan nombor 3. Jadi murid-murid, kalau kamu tak ada cetakkan offline modul ini Jeku sarankan supaya kamu tuliskan atas kertas Jeku, saya suka type di laptop Dengar ya Type di laptop ke komputer ke handphone Type boleh menyebabkan anda tidak dapat jawab soalan itu ketika SPM Sebab tulis itu, dia macam macam psikomoto kamu tau. Maksudnya kalau kamu tak biasa tuliskan jawapan dalam dengan guna pen, susah tau nanti kalau SPM nanti. Jadi cuba tuliskan di atas kertas jawapan yang kamu dah jawab. Kalau dah buat dalam Microsoft Word, cuba tulis. Okey, Jeku mengharapkan pada kelas akan datang. Rasanya Jeku Fadil akan suruh kamu semua tunjukkan jawapan yang kamu telah tulis di sama ada kertas ataupun mana-mana tempat. Okey. Masa tuliskan di kertas ataupun mana-mana tempat. Jadi, kita tengok soalan yang pertama ya. Pemadam kebakaran dengan warna label yang tertentu mempunyai fungsi yang berbeza untuk memadamkan kebakaran. Sebenarnya ini soalan yang dia akan letak dalam peta lah. Ini panggil stimulus. Dia nak buat anda boleh terfikir soalan? Bukan soalan sebenarnya. Soalan dia tanya, apakah maksud? warna label merah pada alat pemadam api dan jenis kebakaran yang boleh dipadamkan oleh pemadam api jenis ini. Jadi macam mana kamu nak jawab? Okey? Jadi kamu dah tahu ini adalah pemadam kebakaran merah. Tulis di kertas tu. Tulis satu pemadam api. Pemadam api Mempunyai Yang mempunyai Warna Label Merah Warna Label Merah hmm, Dia pun nak tulis pun Dia tak nak keluar Label Merah Okay ini adalah soalan Kita dah tahu Jadi Kalau kamu betul-betul Tak boleh jawab Tengoklah buku teks Cari sampai Dapat jadi, apakah maksud warna label dan jenis kebakaran yang boleh dipadamkan oleh pemadam api ni? Jadi, tengok buku teks lah. Cikgu pun tak nak buang masa di sini. Kalau sesiapa yang tak tahu, kamu boleh rujuk pada muka surat keberapa ni. Muka surat yang ke-10. Ke-10. Jadi, merah ni. Cikgu pun tak nak buang masa. Kita pun jawab. Bermaksud, pemadam api yang boleh memadamkan memadamkan apa itu kebakaran melibatkan melibatkan bahan apa itu bahan pepejal bagus bagus siapa yang nak jawab itu baguslah masih anda aktif seperti apa ah ha, ini contoh seperti apa contoh seperti apa bahan kain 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 kayu Bukan kertas ke? Bahan kertas. Okey, tak apa. Kain betul-betul. Bahan kertas, kain dan juga kayu. Ini kalau bagi dua pun, dia akan dapat markah untuk yang kedua. Contoh ni. Okey. Dia rasa perlu dua, tiga dia perlu dua je. Jadi kamu pun tengok, ya ke? Cikgu. Ha, kalau ya ke, nah, di sini lah dia, sister and bro. kan? Kenapa kamu perlu tahu jenis pemadam api ni? Kalau nasib anda tak baik berbeza dengan si senior kamu senior kamu aje. aku perlu sebut dah sebab soalan ni dia tak tanya kalau soal kalau kamu nasib tak baik dia akan keluar soalan macam PT3 PT3 ya yeah. soalan tambahan kertas 2 A bahagian A pem, aa, dia tanya pernyataan masalah itu betul dah kedua tambahan soalan berbentuk reka bentuk reka bentuk kalau kamu pernah ambil PT3 kamu tahu ada soalan seperti apa membina uh, rangka ataupun uh, perangkap perangkap untuk menangkap tikus ha, antara dia macam tu ataupun de dengan bahan yang ada membuat cermin mata untuk orang yang rabun jauh reka bentuk reka cipta jadi harap dia punya soalan untuk reka cipta itu tidaklah sampai macam pt3 lah sebab kamu batch yang pertama kssm haraplah jadi kita tengok soalan B pula. Raja 3.1 menunjukkan salah satu alat pemadam kebakaran. Okey, fire blanket lagi. Bagaimanakah alat ini berfungsi dalam menyelamatkan mangsa kebakaran? Siapa yang tak tahu? Ha, tengok sini. Jeku malas tak ni kan? Ha. Kalau di sini. Ha. Jadi Jeku, bagaimana saya nak tuliskan jawapan ini? Ha, nak ke tak nak? Kalau tidak, perlu tulis betul-betul lah B dia mampu Tengoklah jadi ini soalan B ya. Jadi kalau ini kertas Jeku dalam SPM Jeku dah sebagai soalan B dah. Okey, mampu ha, kalau boleh tuliskan ayat lengkaplah Jeku sebenarnya Jeku cuba nak memberikan dalam point form tapi tak digalakkan. Kalau tidak okey, alat ini sebenarnya kalau boleh soalan ini perlu bagikan nama terdahulu. Cikgu nak ajar kamu yang betul eh. Sebenarnya jawapan ini kalau ikut dia perlu bermula itu alat pemadam kebakaran itu ialah perlu tulislah. Cikgu tulis di sini sebagai bukti eh. Alat pemadam kebakaran itu ialah Okey, ialah apa? Kalau kamu tengok buku teks lah nah, sini. Selimut kebakaran. Itu pasal Cikgu, English itu kan ada. Itu pasal ayat ni tak ada makanan. Eh, tak ada makanan pula. Tak ada markah ya. Tak ada markah. Tetapi, kalau kamu tulis, belajar macam ni, maka senang untuk anda jawapan, jawab seterusnya. Ia mampu, mampu memadamkan. Mampu memadamkan apa? Kalau kamu tengok buku teks ni, mampu memadamkan api yang kecil api yang kecil atau sederhana. Okey, atau sederhana yang susah dipadamkan oleh air. Okey, yang susah dipadamkan oleh air. Jadi ini makar yang pertama. Yang pertama tadi selimut kebakaran tidak diberikan maka sebab fire blanket. Kamu hanya translate saja. Tapi kalau ikut je ku cara belajar itu sepatutnya kita berikan nama. Memang betul. Okay, fire blanket selimut kebakaran. Tapi dah tulis dalam soalan tak apa. Jadi tengok dalam balik soalan dua markah kan. Yang pertama dah. Jadi apakah fungsi lain? Sebab kita baru dapat satu markah di sini. Dia boleh memadamkan api pada bahagian badan orang yang mangsa yang uh, yang mangsa kebakaran yang tengah dibakar oleh api. Jadi tulislah memadamkan api pada badan mangsa. Tulislah. Cikgu kenapa kamu buang masa untuk tulis ni? Cikgu nak bagi tahu kepada mereka yang tak buat latihan ini. Tolong buat ya. Cikgu dah tunjukkan contoh. Kalau kamu tak asyik tak nak buat, cikgu pun tak tahu macam mana kan. Ia memadamkan api pada badan mangsa kebakaran. Okey, dengan apa? Dengan menyelimut badan mangsa. Okey? Menyelimut badan mangsa. Ini maka yang kedua. Yang pertama dia memadangkan api satu memadangkan api pada badan mangsa. Yang perlu kita perlu tahu lah Siapa ada soalan untuk yang kedua? Siapa ada soalan? Siapa Cikgu, ada soalan? Yaya? Kalau tercampur bahasa Inggeris Dia ada kesan apa-apa tak? Sebenarnya kalau ada campur bahasa Inggeris kan Sebenarnya kalau ada masalah campur dengan bahasa Inggeris Dengar ya, Jiko nak bagi tahu macam ni ya ia tidak menjadi isu besar, tetapi kalau secara amal dengan rakam ni Memang kita akan ajar murid Satu ayat, biar dia ayat BN lengkap semua Kalau nak campur English pun bukan dalam ayat yang sama Faham ke tak? Boleh ikut ke tak? Boleh boleh Tetapi dengar ya, itu kata penandaan kertas pun Macam tadi dia kata fire blanket kan Oh ala bermakna api itu ialah fire blanket. Dia tak ada maka. Dia pun tak salah. Tak ada masalah. Tetapi kalau itu adalah maka yang betul, biasanya akan dapat maka lah kalau itu ada jawapan dalam skema itu. Sebab dia membawa maksud yang sama. Tapi kita tidak kalahkan. Tidak kalahkan ya. Jadi hati-hatilah. Kalau boleh cuba lengkapkan ayat itu dalam satu bahasa. Bahasa yang lain untuk ayat yang kedua, ketiga okeylah tetapi tidak digalakkan. Tidak digalakkan. Bagi markah ke tak? Okey, ada markah. Okey, dia sambung eh. Ini soalan best. Okey. Pemadam api jenis air tidak sesuai untuk memadam kebakaran yang disebabkan oleh tumpahan minyak. Okey, berikan alasan kamu. Empat maka masih ada empat poin di sini. Kenapa? Okey, kenapa ya? Eh? Jadi, api yang disebabkan oleh minyak. Okey, Minyak itu lebih, dia kurang tempat akan berada lebih tinggi daripada air di atas air. Jadi dia tak sesuai. Air akan pergi ke bawah. Kita nak sesuatu yang tutupkan api. Kalau minyak ke atas api, air pergi ke bawah tak guna. Kita nak tutupkan api yang disebabkan oleh minyak itu. Jadi kita nak susunkan ayat itu dalam jawapan dia. Muka ini dah penuh. Kita bukakan kertas yang baru ya. Empty paper. Okey, kita cuba ya. Dia cuba jawab. Untuk C pula. Okey, kita cuba ya. Cuba untuk soalan C pula. Okey, jadi yang poin pertama, kenapa dia tak sesuai? Sebab I lebih tumpat daripada daripada minyak. Perlu faham ya. Kalau kamu nak itu, kamu nak padamkan api, konsep dia sebenarnya ini api. Kita tutupkan dia. Jadi tak ada oksigen masuk. Jadi tak ada oksigen, api itu akan terus padam. Jadi sekarang air lebih tumpat. Air dia tak tutupkan atas minyak. Dia pergi ke bawah dah. Jam lah. Dan silap-silap. Kalau dah kamu padamkan api minyak ya. Yang, dis, yang disebabkan minyak. Kamu guna air. Dia akan Percikan, Jadi cikgu kongsikan satu video ya. Eh. Biasanya mungkin cikgu virus pernah share dengan kamu semua. Okay. You can see lah. Kamu boleh tengok cikgu dah tunjukkan pada screen kamu eh. Tak sabar ya. Ah, eh. uh, uh, put off fire with water. Okay. Kamu boleh tengok banyak tau dia contoh dia bagi. Kenapa api tidak boleh tidak boleh padamkan uh, air tak boleh padamkan api yang dibepunca oleh minyak. Kamu boleh tengok. Cikgu tunjukkan satu lah. Kamu boleh tengok. Sementara kita relax sekejap. Cikgu pun dah cakap lama dah ni sebenarnya. Sekejap. Sabar. Hmm. Kamu boleh tengok. Antara dia kat sini lah contoh. Nice rig, Greg dia yeah. okay dia yeah. okay tadi tengok ke belakang kita berniat nak tutup, uh, padamkan api tapi terjadi lagi kebakaran yang lebih serius jadi benda ini kamu boleh tengok sendiri pada YouTube dan tengok balik uh, record Google Meet jekulah kamu boleh tengok cari sendiri kat YouTube dengan bahan perkataan yang cikgu tunjukkan tadi jadi kita sambung pertama air lebih tumpat daripada minyak jadi apa akan terjadi seterusnya itu kalau ini esei boleh tak saya tulis point kat depan tak digalakkan pergi ke peringkat kedua jadi minyak berada memang dia dia orang betul cakap minyak berada di atas air okey di atas air jadi apa akan berlaku air kamu tengok ya kalau kamu salin dalam buku pun sama je ya jadi air tidak berjaya berjaya menghalang minyak daripada apa? Menghalang minyak berjaya murid-murid menghalang minyak bertindak balas. Bertindak balas dengan oksigen. Jadi maka satu, maka dua, maka tiga. Peringkat ketiga. Saya tulis poin kat depan. Jadi kalau asal dia kita nak ini api, ini api kita nak tutupkan tapi air sekarang pergi ke bawah. Jadi api itu sekarang merebak. Itu tadi dia sebenarnya. Siapa yang tak tahu, kamu boleh tengok dalam buku ataupun tengok dalam YouTube tadi. Dan last sekali, jadi kebakaran tidak berjaya dipadamkan. Kalau gunakan air, padamkan kebakaran yang berpunca daripada minyak. Jadi murid-murid empat makan. Jadi tidak sesuai. Kamu Jek boleh, Jek boleh ke tak saya nak tukarkan dia sesuai? Tak boleh sebab ini soalan bukan soalan yang berbunyi wajakah. Kalau wajakah kamu boleh tulis jawapan ya ataupun tidak pun boleh diterima. Okey, sebab dia sekarang tidak sesuai, kamu hanya boleh terangkan tidak sesuai je. Dan D pula yang terakhir, memandangkan masa tidak cukup. Masa tidak cukup. Eh. Jadi, Jeku akan bagikan jawapan terus dalam WhatsApp nanti. WhatsApp eh, dalam grup ini. Pada pendapat anda, jenis pemadam api yang manakah sesuai digunakan untuk memadam kebakaran lita pintas. Satu buih, satu karbon dioksida. Tengok, wajarkan pilihan anda. Kalau kamu ada buku teks, lita pintas itu adalah peralatan elektrik. Kamu tengok dalam buku teks ya. Cikgu pun tak nak buang masa. Buku teks. Tengok buku teks ya. Murid-murid. Muka surat sebelas. Muka surat sebelas. Disebabkan lita pintas maksudnya peralatan elektrik contoh. Okey. Boleh guna sebut kering karbon dioksida. Tengok soalan itu. Boleh. Dan juga karbon dioksida. Okey. Jadi kamu tiakap cikgu. Boleh ke tak saya pilih boy? Boleh ke tak saya pilih boy? Kalau lita pintas itu aa, menyebabkan dia bakar di tempat yang lain. Okey, punca dia lainlah. Maka kamu boleh kamu boleh kembangkan isi kamu ke sana. Maksudnya kamu perlu sebut dulu kenapa kamu pilih boy. Okey? Buat itu dia boleh buat apa? Kamu boleh tengok di sini ada boy di sini ya. Jadi boy itu dia tak nyatakan terus pada litar pintas ya. Jadi kamu perlu nyatakan wajar ke tidak kamu guna boy. Tetapi kalau sesiapa yang pilih karbon dioksida sebab kamu nak nyatakan litar pintas itu disebabkan oleh peralatan elektrik memang betul lah. Betul. Ini tak ada salah. Sesiapa yang pilih boy pun tidak salah. Jadi cikgu akan tulis dalam WhatsApp group nanti. Point dia. Ya. Kamu bandingkan sendiri jawapan tersebut. Okey, jawapan kamu yang tulis dan kalau ada soalan, bawakan pada ke kelas yang akan datang. Kalau cikgu ada lah. Okey, cikgu memang ada. Cikgu pendiam sajalah. Cikgu virus yang akan mengajar. Jadi, sampai sekarang siapa ada soalan? Sebelum cikgu nak tamatkan kelas ni, cikgu memang perlu tanya, boleh ke tak cikgu mendapat respon semua orang kalau faham sila angkat tangan. Sila angkat tangan. Kalau boleh terima kelas cikgu hari ini, minta tolong angkat tangannya. Cikgu nak tahu. Minta tolong angkat tangan. Okey. Bagus. Uh, yang lain. Pacun Nisa, Changgen Ni, Alif ke? Boleh ikut ke tak? Boleh anda ikut ke tak? Wong Singgen? Wong Singgen okey ke tak? Singgen? Kenapa tak nak angkat tangan ya? So, tak apa, apa. Okay? Yang angkat tangan itu, cikgu ucapkan terima kasih. Jangan letak dulu. Cikgu sebelum tamatkan kelas malam ini, cikgu nak minta ya, supaya semua orang bukakan kamera. Dengar, dengar. dengar habis tu. Bukakan kamera. Okay? Cikgu nak tutupkan sharing dulu kejap. Okay, minta tolong semua bukakan kamera. Walaupun mungkin kamu kata, cikgu saya tak pakai tudung, ah, tutupkan skrin pun boleh tutupkan skrin pun boleh. Yang penting buka kamera. Je. Cikgu nak tahu kamu hidup lagi. Cikgu nak tahu kamu hidup. Sila buka kamera je. Buka kamera, tutupkan dengan apa-apalah, tutup lah. Okey je, tutup je. Okey, dalam kiraan 3 kalau bercakap boleh lah. Boleh boleh bercakap. Alif Syafiq ada masalah dah. Okey, sila buka kamera sekarang. Semua buka kamera. Syaratan ke semua. Puteri Novalpi tiba-tiba dia keluar pula. Tak apa. Sedih aku, Okay. Alim Najmi. Okay. Tak apa. Dah ada. Okay. Dalam kiraan 3, 2, 1. Ya. Itu anak perempuan cikgu di belakang. 3, 2, 1. Okay. Boleh. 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 Cikgu akan berada di sini dalam 3 minit lagi. Yang lain kalau tak ada masalah itu saja daripada cikgu hari ini. Terima kasih. Kamu boleh bersurai. Yang ada soalan kamu boleh tunggu. Kamu boleh tunggu. Aku tunggu.